We can go fast or slow, either way, after this. What you wanna freak, girl? I say you. You should just let me freak you. I say you. You should just. Kita skip dulu eh. Nanti sampai ke kereta nanti. Okay, bye. Skip. Banyak angkat nak lah. Cakap tidak pula mana ni. Yang masa itu. Woi. Habis dah kita tahu pakai. Jadi tu nampak. Esa lagi ada san-san pun. Nomor habis. Okay. Sama datang ke EJ sekejap. Kesiap malam. Kesiap malam dibikin. Kan siap kan tak kan siap. Kan siap kan tak sendiri. Kesiap malam bikin. Sudah-sudah umat. Macam-macam. Iya. Tentangkan pindah ku, payah ku jam. Iya, itu benar. Nyaman, ada sedih. Mau ku pindah, tapi just apa bahasa rumah yang buat? Ada bahasa rumah ku tu. Ada plastik. Bapak kata salam. Ya? Buka salam. 30. Bapak, Ram, buka rumah ku tu. Dari Jekang. Nyomanya 38. So hari ini dah tamat dah. Jangan lupa komen dan share dan like. Jangan lupa komen, share, like, and subscribe. Bye.